Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, saya sekarang bersama dengan Makcik Safiyah je. Makcik Safiyah. Nenek Safiyah. Nenek Safiyah yang viral tu. Yang dekat Sungai Putat. Okay. Sekarang berapa umur nenek? 70. 70 tahun. Dah tua. Inilah orangnya. Popular Cik Zah, Allahuakbar. Masya Allah Ta'ala. Sebelumnya nenek memang tak nak. Yelah. Kita tahu tuan-tuan benda-benda ni kan . Allah punya kerja, punya kuasa kan. Yelah. Budak-budak ni pula macam ni. Ya Allah. Baik nak. Mak Dayu mana? Dayu kena. Oh, dia ada tu. Yang jumpa tu, yang punya orin tu kan? Mak Dayu. Mak Dayu tahu Cik Senang pergi haji dengan saya. Dayu je orin tadi. Dayu je orin. Syafiq. Syafiq tu cucu nenek dah pergi kerja. Oh, dia kerja mana? Dia kerja bawa Datuk Deba Shepu. Datuk Deba Shepu. Okay, insyaAllah. Boleh sihat. Nanti nak jumpa Mak Senar sekejap lagi. Dia pun tak pasal. Cik Salih tak ada? Cik Salih? Salih tak masuk nak. Selalu ada je kat sini. Kau doa taklah biar nenek sihat. Nenek kurang sihat nak. InsyaAllah. 73 kan? 76 kenak nak. 76 kenak. Okay, nenek. InsyaAllah. Pidaus pun kawan saya. Nadin. Anak Mak Senar. Tahu yang kerja majlis. Patut dia datang sini. Jadi sibuk sikit. Yelah, baik. Okay, jumpa lagi. InsyaAllah. Assalamualaikum. Salam.